kereta ni kan, kereta ni dah macam-macam test, tak hidup kan. Kita cuba satu benda, satu benda dia apa, tengok ni kita buat, nampak ini, kita cuba taruh minyak. Entah benda ni punya pasal ni. Okey, entah benda ni punya pasal. Mari kita tengok kejap lagi. Dia tak hidup. Ini dah tukar. Okey. Bateri dah check. Okey, semua okey. Kan? Kita tengok kalau hidup, minyaklah kot. Kita takut apa? Ni AC pump dia tak hidup ni. Ni menatang ni. Okey, kita test je lagi. Okey, kita cuba. Aduh, hidup. Oleh sebab semput. Kita syak. Menatang ni. Kita syak menatang ni lah problem ni. AC pump dia. Okey, selepas dipancing, kita pancing minyak tadi, dia tak naik juga. Kita dah isi minyak tak naik juga. Okey, AC pump lah. Okey, AC pump. Sebab yang lain, sistem lain semua dah okey. Alright. Jumpa lagi. Bye. Nanti kita update lagi.